Okay guys, ini Forza Mark Autopart. Kita cerita sikit Forza ni. Forza ni mileage dia hanya 4 km sahaja. Okay, accessories lah. Kita mula daripada atas lah. Dia pakai RCS 16. Tudung dia, dia pakai Kamui. Hose semua dah buat. Throttle Daytona. Ni Kamui. Lepas tu semua skru semua dah tukar. Carbon. Seat pun dah tukar. PM Racing Shop. Ni pun Kamui. Ni carbon. Magat belakang carbon. Plate. Pro plate. Exober YSS G-Sport. Yang ni dia dah buang airbox, tapi skru dia semua warna merah. Pro boot eh. Skru dia pro boot eh. Kejap ah. Saya kena pasang flash. Yes, kalau korang boleh tengok skru dia pro boot eh. Semua pro boot. Dalam tu magat JS carbon. Ini dah warna hitam. Okey, kita tengok depan eh. Dada depan, windshield dah tukar, bracket Kamui, skru pro boot. Pro boot eh. Cover set warna Nardo grey. Dekat disc ni kita boleh tengok semua warna merah. Rim GP Racing eh. GP Racing. Ni quick release eh. Quick release, skru semua dah siap dah. Kita tengok belakang pula. Motor ni dah siap bang. GP Racing ah, forge eh. Bukan casting eh. Forge. Tu. RCS 17 belah kanan. Exhaust dah tukar, cutting standard. Tu we release. Skru semua pro boot eh. Yang tu Kamui, tudung minyak hitam tu Kamui. JS carbon. Belakang P34. Bracket Kamui. Hose pun dah tukar. Earl. Apa tu pun nama ni? Swing arm pun dah pakai Thailand punya. Carbon eh. So motor ni untuk dijual. Kalau berminat, insyaAllah kasih Roger. Harga dia faham-faham lah. Motor 4 eh. Mileage hanya 4. Tak percaya jap. Naik on. Empat kilometer sahaja. Motor ni memang dibuat untuk dijual begini. Siapa yang nak pakai, dah siap jajan, yang dah siap macam ni, Roger. Harga sendiri mau ingat lah. Brembo dah pakai Stelma. Belakang dah P34. Okay. Harga nanti saya bubuh. InsyaAllah.